What's up everyone? Alright, so today, hari ni kita akan bercakap tentang whey protein. Adakah ianya bagus atau tidak? Okay, video ni khas buat mereka yang selalu tanya saya, adakah sepatutkah mereka minum whey protein? Ada yang tanya saya, Coach, Lloyd, adakah you ambil whey protein? Adakah you minum whey protein? So, hari ni saya akan kongsikan dengan anda amalan saya dengan whey protein. Alright, so sebenarnya whey protein ni saya tak amalkan. Maksud saya tak amalkan, saya tak jadikannya sebagai sesuatu yang diperlukan setiap hari. No, saya cuma minum whey protein ni seminggu 1 ke 2 kali saja. Okay guys, banyak tanya saya adakah saya minum hari-hari? Tidak. No, okay. Whey protein sebenarnya diciptakan untuk membantu kita untuk repair muscle kita. Okay guys, kalau muscle korang koyak, korang perlukan. Tetapi whey protein juga adalah sumber protein yang hanya diambil bila diperlukan saja. Maksudnya bukan yang bila muscle korang koyak je, no. Nah, protein ni kita boleh dapat lebih bagus, lebih efektif daripada sumber makanan. Contoh macam ayam, ikan, telur, buah-buahan, sayur-sayuran. Ini pun ada sumber-sumber protein yang diperlukan oleh muscle kita. Okay, so yes, memanglah kalau kita tak cukup protein, kita boleh ambil whey protein, tapi tidak terlalu banyak. Ini saya akan kongsikan dengan korang gambar. Dulu, sewaktu saya mengamalkan minum whey protein sampai 3-4 kali sehari. Saya tahu, 90 kg. Okay guys, yang ini sekarang bila saya hanya amalkan whey protein seminggu 1-2 kali je, dan saya minum satu scoop je. So ini rupanya. Berbeza kan 90 kg dengan 75 kg. Pelik. Takkanlah minum whey protein banyak-banyak boleh buat saya gemuk. Sebenarnya yes, betul. Nah, korang hanya perlu minum whey protein bila perlu. Banyak orang yang saya nampak zaman sekarang jadikan whey protein sebagai minuman harian. Oh, aku kena minum 3-4 scoop setiap hari. Satu hari aku kena minum 3-4 kali. Banyak sangat tu. Nah, bagi mereka yang amalkan whey protein dan korang pelik, kenapa badan korang tak rate, masa korang tak menjadi padu? Sebab korang overuse protein tu. Nah, kalau korang terfikir waktu bila sesuai minum whey protein ni, ada orang kata, oh selepas workout, oh sebelum workout, oh korang kena minum sebelum tidur. Sebenarnya tidak. Korang boleh minum bila-bila saja sebab badan kita bukannya proses protein ni on the spot. Okay guys, dia akan ambil masa jangka masa yang lama. Itu satu. Badan kita ni dia repair muscle bukan sewaktu kita tengah bergerak. Dia repair muscle waktu kita tengah tidur. Okay, so bila kita tidur tu, badan kita akan cari sumber protein yang terdekat yang ada di sekeliling badan kita dan tarik untuk repair muscle-muscle yang koyak tu, bagi mereka yang bersenam untuk jadikan muscle mereka padu. Tetapi badan kita hanya akan tertarik dengan sumber makanan, contoh macam ayam, ikan yang saya sebut tadi, sumber protein yang sebenar untuk jadikan muscle tu lebih padu, lebih cantik. So whey protein ni saranan saya, korang hanya ambil bila perlu. Macam saya, kenapa saya ambil seminggu sekali atau 2 kali adalah saya ambil pada waktu sarapan awal pagi. Contoh macam selalunya bila pukul 6 pagi, kadang-kadang saya ada kena jumpa klien yang minta saya untuk pergi bersenam, ajar orang bersenam dekat atas stage ke apa, saya tak jumpa sarapan. So apa saya buat? Saya akan ambil whey protein 1 scoop, saya akan blendkan dengan pisang, peanut butter dan juga oatmeal. So ni apa yang saya selalu buat seminggu sekali kadang-kadang atau 2 kali. So saya buat, saya minum. So itu adalah sarapan saya. Sebab saya perlukan protein untuk bagi saya tenaga supaya saya boleh bersenam, ajar orang bersenam 1-2 jam dekat atas pentas. So itu yang selalu saya amalkan. Alright guys, dan saya hanya ambil pada waktu itu saja sebab saya perlukan. So kalau korang perlukan protein, korang tak ada sumber lain, kalau tak ada makanan, then ambil. Kalau korang tak cukup protein, contoh macam hati gitu, korang tak cukup protein lah, tak cukup makan ayam, tak cukup makan ikan, then okay, ambil whey protein. Tapi jangan jadikan satu amalan yang terlalu sangat. Jangan jadikan satu kewajipan sampai, oh aku dah habis bersenam, aku wajib ambil whey protein. Jangan sampai macam tu. Kenapa? Sebab bila korang amalkan macam tu, korang tak akan fokus kepada pemakanan yang lain. Now, muscle kita ni sangat bijak. Dia hanya boleh jadi padu, membesar kalau korang cukup makan. Korang tanya atlet pun, ahli bina badan pun, diorang nak besarkan masa diorang cukupkan makan. Diorang tak fokus kepada suplemen whey protein sebenarnya. Yes, diorang memang iklan kan, tapi mereka hanya jadi model dan pengiklan saja. Tapi kalau amalan untuk besarkan muscle, mereka masih lagi fokus kepada amalan pemakanan yang sihat untuk besarkan muscle korang. Okay, so bagi mereka yang selalu tanya berapa kali patut minum whey protein semua tu bila waktu sesuai, jangan fikir. If you perlukan, minum. Kalau tak perlukan, jangan minum. Sama macam gambar yang saya tunjuk tadi. Perbezaan kan, macam dulu saya selalu sangat amalkan sampai 3-4 kali sehari. Perbezaan dengan saya amalkan hanya 1 ke 2 kali. Macam sekarang saya tak amalkan sangat whey protein. Saya hanya minum bila perlu saja. So bagi mereka yang tanya saya adakah saya amalkan whey protein, jawapan saya tidak. Kenapa? Sebab saya tak jadikan satu keperluan.
Saya hanya minum bila saya tak cukup makan ke apa. So dalam seminggu sekali, itu sahaja. Kalau korang tanya suplemen apa yang patut korang ambil, korang kena fikir bila nak ambil suplemen tu, adakah ianya membantu untuk mendapatkan korang punya body goal. Contoh macam saya, umur saya 35 tahun. Semakin kita meningkat usia, metabolism kita semakin perlahan sebab kita punya muscle mass semakin kurang. So suplemen yang sampai sekarang saya amalkan dah 2 tahun di usia macam ni adalah FBX Fat Burner Extreme. Apa yang bagusnya pasal FBX Fat Burner Extreme ni? FBX Fat Burner Extreme adalah fat burner yang boleh boost you punya metabolism. Bila metabolism you aktif, dia boleh bantu you untuk bakar lemak lebih banyak. Dia akan tarik semua lemak you sebagai sumber tenaga. Sebab bila kita makin berusia, tenaga kita makin berkurangan. Betul tak? So inilah saya amalkan. Dah hari-hari saya amalkan. Saya amalkan setiap pagi. So bila saya minum FBX Fat Burner Extreme ni, dia bantu saya aktifkan metabolism saya di awal pagi dan dia bantu saya aktif sepanjang hari. Sepanjang hari lah dia akan bantu saya bakar lemak, dia akan bantu saya sihat, cergas dan kuat. Bila saya sihat, cerdas dan kuat, muscle saya akan lebih aktif. So banyak tanya saya, coach, macam mana saya buat muscle saya nampak aktif selalu, macam di palm dia nampak rib selalu. Sebab saya memang amalkan ni. So ini adalah bentuk badan matlamat saya. Saya bukannya nak macam dulu saya minum whey protein lah, ambil ni ambil tu, ambil supplement banyak sebab nak besarkan badan. Niat saya sekarang bukan untuk besarkan badan. Niat saya untuk bagi badan saya sihat, cergas dan kuat. So apa saja supplement yang korang ambil, pastikan itulah tujuan korang. Apa tujuan korang? Kalau korang macam kurus, korang nak besarkan badan, okey, ambil whey protein, ianya membantu. Kalau korang perut boroi, buncit, korang nak hilangkan perut boroi itu, korang nak makan whey protein, mungkin tidak sesuai kerana ianya akan membuatkan perut tu lebih buncit lagi. Nah, tak kisah apa suplemen yang korang nak ambil, pastikan prosesnya bagus. Apa itu prosesnya? Semua suplemen hanya membantu mempercepatkan proses untuk mendapatkan bentuk badan impian korang. Contoh, proses itu adalah amalan pemakanan dan aktiviti harian korang. Contoh, kalau korang nak muscle ni hanya boleh dibina dengan senaman. So buat senaman. Ada orang sampai buat iklan, oh minum whey protein, badan korang boleh membesar tanpa senaman. Tak mungkin. Muscle hanya boleh membesar jika korang aktifkan dengan senaman. Whey protein itu hanya membantu saja. Okay guys? So pastikan proses korang bagus. Macam saya selalu bersenam. Saya setiap hari saya bersenam sampai 3 ke 4 kali sehari. Tapi bukannya senaman macam heavy-heavy sangat, no. Okay guys, so bila dalam situasi ini saya perlukan makan yang banyak, and then untuk bantu saya aktifkan saya punya metabolism dengan lebih lancar, bukan saja dengan suplemen, pemakanan saya pun harus bagus juga. Okay guys, so pilih suplemen mengikut situasi badan. Apa yang korang nak? Kalau kurus tu minum whey protein, bagus. Kalau perut boncit, kalau korang nak hilangkan perut saja, jangan makan whey protein, saya tak sarankan. Bagi mereka yang nak tambah lagi saiz badan, okay, ambil whey protein. Tapi ingat, jangan agresif. Macam saya cakap tadi. Now, whey protein ni, satu scoop dia besar tau. Satu scoop dia sangat-sangat besar. Nah, satu scoop dia besar ni. Kebanyakan orang selalu tanya, coach, saya takut nak ambil suplemen nanti buah pinggang rosak. Tahu tak kenapa? Sebab satu scoop ni besar ni, kalau korang ambilkan, bayangkan satu hari ambil 3 scoop. Rosaklah buah pinggang, babe. Setahun 3 scoop korang ambil sehari, memang rosaklah. Sebab 3 scoop ni kira banyak, dia ni tepung tau. So korang bayangkan korang letak tepung dalam badan, rosaklah buah pinggang kan. Kalau sebab tu saya kata jangan terlalu agresif amalkan suplemen. Macam ni agresif, kalau korang takut buah pinggang rosak, itu sebab korang terlalu agresif, agresif amalkan suplemen tu. So jangan. Sebab tu saya sarankan kalau you guys nak ambil whey protein pun amalkan dalam satu hari sekali, itu dah kira okey. Jangan banyak sangat. Macam FBX Fat Burner Extreme ni, satu sudu dia sekali ambil tu satu sachet tu satu sudu. So yang kecil. Maksimum you boleh ambil dalam sehari 2 kali. So ia takkan ganggu buah pinggang. FBX Fat Burner Extreme takkan ganggu buah pinggang kerana ini diperbuat daripada herba asli dan juga eses buah-buahan. So bagi mereka yang nak amalkan apa saja jenis suplemen dan korang takut ganggu buah pinggang ke apa, jangan takut. Kalau korang agresif guna, ia akan mengganggu buah pinggang. Okey, kalau korang gunakan dengan bagus, dengan sihat, dengan tak ada masalah, dia tidak akan mengganggu buah pinggang anda. Okey guys, so pastikan korang ambil apa-apa suplemen, janganlah agresif sangat. Okay? Nah, bagi mereka yang menonton video ni, kalau korang ada lagi soalan yang korang nak tanya, coach, apa yang sepatutnya saya buat ke, apa saja soalan tentang diet, senaman dan kesihatan, komen kat bawah video ni dan saya akan cuba huraikan bantu anda. So saya harap video ni membantu anda untuk memilih suplemen yang sesuai untuk diri anda dan membantu anda juga untuk berfikir dahulu sampai korang nak ambil whey protein ataupun tidak. Macam saya ambil tapi bukan selalu, seminggu sekali saja. Okay guys, suplemen yang sampai sekarang saya ambil, kalau korang pun nak jadi macam saya, korang pun nak jadi sihat, cerdas dan kuat, boleh try ambil FBX Fat Burner Extreme ni. Okay guys, see you guys in the next video. Alright, yeah.